Jangan lupa subscribe, tekan lonceng dan share. Dia tak henti. Dia tanya. Belajar dari mana? Teruk mukanya puan. Tak ada muka. Ini muka saya. Muka saya. Ibu. Kameranya di depan. Okey. Kan kemarin kan macam tu ambil foto, foto buat ni lah, buat anggur gitu kan. Akak dulu foto. Eh tak nak lah. Tak lah, fotografer kita pun pandai, muka akak pun nanti tak nampak. Ha, tak nampak. Tangan je kata dia kan. Tapi fotonya muka saya pun ada. Saya marah-marah sama dia. Di Indonesia semua boleh tengok. Sudahlah kata dia gitu. Tapi di di Anggun selalunya yang kerja selalu ambil gambar kan dengan dengan yang dirawat kan? Ha. Tak ada gambar kan? Apa? Tak ada gambar kita. Tak ada. Dia pemalu. Tak CSCL lain semua ambil gambar. Dia malu. Ha. Kenapa malu kak? Saya jelek orang tu kita tidur nanti. Mana ada. Semalu. Inilah CL kita yang mengurut. Dia orang pandai. Inilah suami kita. Suami saya menjaga baby. Nampak? Tengah urut, suami menjaga Petra. Rambut pun dah macam orang gila. Aku nak pergi syuting ni. Tahu tak nak pergi syuting? Sabar lah. Kita nak pergi syuting, kita tunggu kejap. Sekejap je, lagi setengah jam. Boleh? Bapak boleh? Okay. Jadi? Hello. Macam mana jaga anak? Hello. Sekejap ya, sayang. Nama saya Petra, saya... Ih, buah betul dia ni. Kaki dia tengah tendang nampak tu. Dia nak jadi dancer ni. Tak tahulah dancer ke racer, tak tahulah. Fighter ni. Muay Thai. Silat ni. Mambut, tu dah tendangnya. Macam tu dia nak susu tu. Letak situ lagi lah, dia ingat ada tetek kat situ. Dia berak ke? Okay, macam ni lah. Daddy menjaga anak. Dah pandai dah? Senang. Senang je. Lebih nyanyi. Lagu Metallica baru dia diam. Tak nak lah, nyanyilah lagu selawat ke. Okay, jom. Kakak sudah buat cepat mungkin ni. Ayo kita. Pergi mana? Tu diam. Bangun tu diam. Mau pergi mana? Dong. Mau balik Medan? Ha? Mau balik Medan? Sejuk kat luar. Ni meletup lagi ni. I punya video. Nanti jaga Petra. Dia tengah berak dia sekarang ni. Tunggu Mona sekejap. Okay, itulah dia. Macam mana pergi? Kejap ya. Kakak urut kejap. Tunggu diam lah. Buat dia diam berak kan sebenarnya kan? Cakap betul-betul. Muka tangan berak tu sebenarnya kan? Lepas ni buat buruk. Patutlah diam. Tak nangis. Suka duduk macam ni eh? Berak kan? Cakap betul-betul berak kan? Berak. Sekarang kita berlakon jadi orang tengah berak. Action. Lain sikit. Berak. Berak cepat. Tak sampai feel tu. Cut. Good take. One more. Lakon jadi orang nak laju susu. Laju sangat baby. Okay, nak susu. Pelan sikit. Lakon nak susu tau. Eh nampak muka dia senyap dia Ruan. Iya. Lakon nak susu. Dia langsung diam. Suka dia. Lupa dia sama house dia. Amboi. Tengah berak kan? Ke tengah berak? Cakap betul-betul. Ha? Senyum pula.
Macam tangan Petra macam you lah, Bi. Bila tengok daripada sini. Ha? Tangan Petra macam you. Tangan dia sama macam I. Panjang. Bila tengok sini sama. Petra diam ke? Buka mata ke apa? Buka tengok I. Ya. Sebelah sana ya. Boleh. Nangis. Tak tu gerak. Tak tu aktif. Cabut baju dia. Ya, baju pun boleh tercabut tau. Budak 5 tahun. 5 tahun. 4 hari. 5 hari dah. 4 ke 5? 5 hari. 5 hari boleh buka okay, baju kita dia. Dia. Okey, kita pegang dia. Okay. One eternity later. Okey, hari ni hari yang ke 6. Nak cucuk dia ambil darah, nak tengok kuning ke tak. Tak boleh tengok muka. Daddy's coming. He's coming. Daddy's coming. Okay, so tadi Petra ambil darah. So, Mami Imo. Mami Imo menangis sikit. So, biasa lah ya. Wanita-wanita dalam pantang. Dia emosi sikit. Dia dengar baby nangis pun dia pun nak nangis. So, korang komen kat bawah. Siapa yang macam I. Saya rasa macam normal pun lah. Dia tanya lagi. Tak nampak. So, itulah. Normal ke macam dia? Asyik normal kot. Sebab mungkin emosi kita tak stable dalam pantang ni. So, sedih dengar baby nangis. Dah kejap. Dah macam aku dah lupa ni. Hari ke-6. Hari ke-6. So, macam tu lah. Tengok dia kuning ke tak ada sikit lah dia cakap. Kalau misalnya tinggi kena admit. Tapi nampak macam kuning dia sikit je lah kan. Kanji sentiasa ada di sisi, menemani. Menemani boleh di mana sahaja berada. Nana pun ada. Simpan. Patut ada nangis. Tak. Orang biasa tengah hari. Ni hari ke-6 baru dah cabut dah. Ya. Tu dia. Budak tu. Okay, Mami tengah struggle tu ha. Dia nak susu ni ha. Dia memang lapar je. Lapar je, okay. Padahal dia dah naik dah. 2.9. Oleh saya. Tak sabar, kejap. Tak sabar nak susu ni. Kejap saya, kejap. Oh, nah. Kenapa saya ingat Mami? Macam ni Mami? Kan. Tak seingat lah pula. Mami ni seingat lah. Tak lupa jadi fotografer. Yelah dia risau dengan dia menangis je semua kelang kabut risau. Sebab baby Petra ni dia special sikit merdeka baby. So orang semua nak tahu. Okay. Dia tak merdeka lagi ni ha. Tali pusat dah dicabut 6 hari. Ni. Dah bawa balik dah ha. So kita tunggu kad dia, buku dia. Sekejap, ya. Yeah. Diam dah. Tidur dah. Sekejap. Alamak. Anak orang lain tak nangis. Dengan dia, tak nangis. Tak boleh dengar. Sekarang-sekarang, bapak nangis trauma sekejap. Ini sayang hari tu. So, kita dah kembalikan dekat sini lah. Okay, terima kasih. Okay. Jom. Kejom. Bye. Let's go home.